Dan untuk jam ini, saya nak mulakan dengan mungkin sedikit nasihat dan motivasi kepada mereka ataupun calon-calon SPM yang baru mengambil keputusan semalam, yang mana salah seorang perunding kerjaya, Nik Faiz Iskandar, memaklumkan bahawa janganlah terlalu sedih kalaulah katakan keputusan yang diperoleh sederhana dan tidak cemerlang, kerana menurut beliau keputusan SPM ini hanyalah satu pemudah cara untuk pengajian-pengajian peringkat pengajian yang seterusnya dan bukan penentu calon hidup untuk calon-calon yang terlibat. Dan walaupun jalan calon yang mendapat keputusan cemerlang lebih mudah, ini tak bermakna cita-cita mereka yang mendapat keputusan cemerlang tidak tercapai. Yang penting calon perlu menetap tetapkan hala tuju sebaik mungkin, matlamat, minat serta mengkaji nilai kebolehpasaran jurusan yang mereka mahu pilih. Kita dengarkan sedikit nasihat dan motivasi dari perunding kerjaya ini. Sebelum mereka memilih jurusan-jurusan yang mereka nak ikuti selepas SPM ni adalah untuk nilai daripada segi kebolehpasaran selepas daripada mengikuti jurusan tersebut. Okey, yang keduanya adalah daripada segi minat. Jurusan yang macam mana sekalipun, ada kebolehpasaran macam mana sekalipun, mesti nak diikuti dengan minat. Minat adalah satu faktor yang paling penting. Kerana minat ni dia akan bertindak sebagai booster kepada seorang pelajar tu supaya dia terus untuk orang kata mengekalkan daripada segi prestasi pengajian mereka sehinggalah ke alam universiti dan selepasnya. Okey. So dan yang ketiganya, okey, adalah daripada segi permintaan pasaran. Okey, permintaan pasaran. Permintaan pasaran maksudnya di sini adalah daripada segi bagaimana jurusan yang diikuti itu, yang diambil itu mempunyai permintaan daripada pasaran. Okey, yang ini ada kait rapat juga dengan kebolehpasaran seseorang pelajar itu nanti. Okey, kita tak nak by end of the day mereka dah habis mengikuti jurusan-jurusan yang disediakan oleh pihak pengajian, akhirnya mereka terpaksa menunggu untuk satu jangka masa yang lama sebelum diserapkan dalam alam pekerjaan.